Kira-kira sama-sama. Tolak tu betul. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, kiri. Tolak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lagi dah kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, lapan. Empat, lima, enam, tujuh, lapan. Kira-kira sama-sama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Siapa tak buat mulut? Lari seorang. Satu, dua.